Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini saya nak berkongsi berkaitan dengan karbon, paya bakau dan juga pemanasan global atau kita dipanggil global warming. Okey, karbon ni adalah sejenis gas yang dilepaskan daripada kawasan perindustrian ataupun pengangkutan daripada lori, kereta dan bas ataupun pembakaran terbuka dan semula jadi. Karbon ini dilepaskan ke ruang atmosfera dan diserap oleh tumbuhan dan berlakunya proses fotosintesis di mana tumbuhan mengeluarkan oksigen. Okey, gas karbon dioksida ni adalah bersifat memerangkap haba. Dan bagaimana karbon ni boleh menyebabkan global warming? Adakah suhu dunia semakin meningkat? Jika kita lihat pada carta ini, pada tahun 2036, suhu dijangka terus meningkat hingga 1.5 darjah Celsius. Dan pada tahun 2063, purata suhu dunia terus meningkat sehingga 2 darjah Celsius. Bagaimana suhu dunia semakin meningkat? Ini kerana kemerosotan hutan paya bakau semakin berluasa. Banyak di kawasan hutan-hutan paya bakau telah dimusnahkan. Kayu-kayu pokok bakau telah diambil untuk dijadikan arang kerana arang berkualiti datangnya daripada kayu pokok bakau. Dan jika kita lihat pada sekarang ini, banyak muara-muara sungai yang dipenuhi hutan paya bakau telah didirikan tembok-tembok, telah didirikan jeti-jeti untuk aktiviti ekonomi manusia. Hal ini telah menyebabkan kemusnahan hutan paya bakau. Kata menghirai kepentingan hutan paya bakau. Bagaimanakah hutan paya bakau boleh menyelamatkan dunia daripada pemanasan global? Hutan paya bakau ini tidak sama dengan seperti hutan-hutan lain. Hutan paya bakau ini mempunyai kepentingan tertentu. Di mana hutan paya bakau ini boleh menyerap karbon dioksida dengan begitu banyak. Bayangkan, satu pokok hutan paya bakau boleh menyerap sehingga 1,100 karbon ton dioksida. Jika kita lihat, di bawah permukaan, di bawah hutan paya bakau, satu pokok bakau boleh menyerap kira-kira 4 kali ganda pokok lain untuk menyerap karbon dioksida. Dan bila permukaan tu ke dalam, ke permukaan bumi, kira-kira satu pokok bakau tu boleh menyerap sehingga 10 ganda pokok biasa. Itu kepentingannya paya bakau. Ia boleh menyerap haba dengan begitu banyak. Jika pokok bakau ini dimusnahkan sekaligus, maka pembebasan karbon dioksida ini akan terus dibebaskan ke atmosfera menyebabkan pemanasan global. Saya berpendapat bahawa cukuplah kita mementingkan ekonomi semata-mata. Jika kita lihat, kemerosotan ekonomi tidak akan menjejaskan alam sekitar. Tetapi kemerosotan alam sekitar akan menjejaskan ekonomi. Jika anda rasa pemanasan global ini merupakan satu isu yang sengaja digembar-gemburkan atau anda rasa pemanasan global ini adalah bukan isu penting untuk manusia, cuba anda lihat. Di perakhiran video ini, cuba anda fikir dengan hati, lihat dengan mata. Assalamualaikum.